1988 tu, Malaysia telah datang dengan a lot of subculture. Saya rindu zaman tu because saya involved, saya dekat. Saya lebih selesa bekerja dengan apa yang saya dekat dengan saya. Yang saya tahu bercerita. So, itu yang membuatkan 3 tahun lepas, saya datang dengan konten cerita ni untuk saya discuss dengan penulis skrip saya, Alina Ahmad. Macam mana proses kajian itu? Kita dapat jumpa melalui Pekin, kawan kita juga, Malaysian KL Troopers. So, kita berjumpa dengan orang ni dan kita minta nasihat apa semua dan mereka bantu kita lah. Kalau tak daripada Paria, American, this to X, Oi, this is Oi, this is England, Sanji, lot lah, banyak lah. Saya rasa dekat 30-40 filem skin saya tengok luar punya di sana buat Ophelia. Tetapi Ophelia adalah rasa kita, rasa Malaysia. Kenapa tajuk dia Ophelia? Ophelia telah ditolak oleh beberapa syarikat besar. Tahun 2014 ni, bila saya nak buat ni, saya rasa saya tukarlah mono ni pada satu tajuk lain. Kalau dalam keadaan grid, saya minta tolong lah. Pertolongan. Ada juga lain maksud dia, Son of Anarchy. Dia juga ambil daripada Jis Hamlet. Tapi Ophelia ni ada nama karakter dalam filem. Siapa? Pekin Ibrahim main Uji, sebagai Uji. Hugh Haidar sebagai Ozi Gandum. Dan Cody Rashid sebagai Totoy. Dua nama tu adalah dua rakan sahabat saya. Seorang dah meninggal. Saya macam sedih sikit. Ozi Gandum. Apa yang abang harapkan kepada masyarakat kita untuk filem Ophelia? Mission kita adalah 1 juta oil. Target saya bukan orang-orang biasa. Raihkanlah filem ini rakyat Malaysia daripada saya setulus ikhlas untuk all the underground scene. 1 juta oil, 18 Disember 2014. Yes, jadi janganlah lupa untuk saksikan Ophelia di Pawang.